Okey geng, Assalamualaikum. Hari ni kita ada projek tukar absorber untuk Wave 125. Absorber ni dah orang kata teruk lah, absorber ni teruk. Dia dah goyang. So motor ni boleh buat restore. Semua dah repaint balik, cover set dah tukar. Semua lah. Overhaul engine, dah buat apa semua seperti mana yang boleh. Inner ni kita touch up. Apa tu, depan gaga kita masuk. So ni proses buka balik lah. Sebab baru pasang. Bila dah siap pasang, bawa gelong pula kan. Jom kita tengok. Panjang sikit ni. So macam biasa lah geng. Nampak kita spray biasa je kan. Spray cantik-cantik, kemas balik. Apa yang calor-calor tu kita cat balik lah. Tapi biasa lah, kalau macam nak buka ni, proses dia panjang sikit lah. Kalau Wave, sebab aku nak tukar sober je, aku nak kena buka cover set tau apa semua kan. So video dia makin panjang sikit lah. Sebab sebelum ni ada satu lagi video yang sebelum ni, video dia pendek sikit lah. Sebab yang itu hari aku dah make cut separuh. Yang ni dia aku sambung balik lah, yang untuk buka cover set ni. So dia lama sikit lah kan. Heret ayah untuk cover set ni. Bergacik bhai. Kalau kau tengok kan, dia punya panel meter ni je. Ni belum tukar lagi. Dia ada salah-salah sikit lah panel meter tu. Yang lain semua dah repaint balik lah. Echo ni pun repaint balik. Inner dia tu mana yang okey, tapak tak patah tu kita spray balik lah. Lepas tu ni isober ni. Dan cover rantai ni tukar. Isober ni dah gelong. Dia dah orang kata berbuai. Kalau corner tu dia berbuai. Tak sedap lah. Okay, sambil-sambil tu korang layanlah apa Jerry buka motor ni kan. Sambil korang like lah, share ke video ni, ataupun korang subscribe lah, support sikit. Dan sebab aku dah lama tak buat video sebenarnya. Ni kali ada masa buat sikit lah video. Okay, tu ada barang tau. Ada barang. Tak kosong. Dia mau masuk pun. Beres pun. Sama lah. Kacau. Tu ikat apa? Ini kalau tengok dia punya body semua dah repaint balik tu. Body ni semua cat balik baru. Tak ada yang tertinggal lah. Semua wiring lama. Yang lain dah touch up balik baru semua.
Bawah-bawah apa semua cat balik tu. Semua tukar balik. Getah-getah lama tu tukar. Ni ada gasket keping ni. Blok dia ada gasket keping. Saya tipu-tipu juga ni. Lembut lah. Oh jadi yang tu ke lah. Ke lebih kurang kan? Ha. Keras sikit tak? Keras sikit lah. Pasang apa? Pasang. Okey, habis pasang ni kita ni lah. Potong lah. Okey, dah siap pasang air sober. Kiri kanan dah pasang, tepi cover set tak siap pasang lah. Kalau yang dah siap pasang, ada satu lagi video yang sebelum ni. Tu dah siap start engine sekali lah. Korang boleh dengar engine dia bunyi senyap je. Okey. Apa-apa pun, kalau nak tengok satu lagi video, so ini aku potong dulu lah. Sebab tadi tajuk pun nak tukar air sober. So air sober dah tukar. Okey, Assalamualaikum.